السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه حتى اتاه اليقين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd pertamanya mari kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah memberikan kesempatan pada kita pada malam ini dengan taufiknya warahmatullahi fik Assalamualaikum Dapat kita meneruskan sesi kuliah kita Membaca dan membincangkan isi kandungan kitab syarah akidah at-tahawiyah yang disyarahkan oleh al-imam Ibn Abil Izzi al-Hanafi al-Dimashki rahimahullah ke atas matan Abu Ja'far at-tahawi rahimahullah insyaAllah hari ini kita masuk ke surat 152 kita habis 151 pada muka surat 150 kita telah membincangkan tentang makna perkataan wali perkataan wali membawa tiga membawa maksud maksud perkataan wali berdasarkan kepada uh, kalimah penggunaan kalimah wali itu sendiri sekiranya kalimah bila dikatakan waliullah seorang itu menjadi waliullah artinya dia seorang hamba yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dikatakan sebagai seorang mukmin itu wali terhadap mukmin yang lain, iaitu seorang mukmin itu akan setia dan membantu dan menolong mukmin yang lain. Dan apabila disebutkan bahawa Allah wali kepada orang beriman, Allah memelihara dan menjaga mereka. Ini makna umum yang dibincangkan pada pertemuan kita yang yang lalu. Okey, kita masuk maksud 152. Ha lepas kita kenal semua makna-makna ini, kita tengok 152. 152 atas sekali. Dengan semua nas ini mensabitkan orang-orang beriman sentiasa bekerjasama dan mentaati sesama orang beriman. Ini yani, artinya seorang mukmin tu perlu menjadi wali terhadap mukmin yang yang lain. Ha, kita ha, oh, wal mukminuna wal mukminatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mereka perlu saling bekerjasama bantu-membantu -bantu dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala mereka patut setia dan membantu ha? mereka adalah wali Allah dan dia merupakan pelindung dan penolong mereka orang mukmin wali Allah dan Allah wali kepada orang mu mukmin itu dalam erti kata Allah wali kepada mukmin adalah Allah menjadi pelindung yang menjaga memelihara dan membantu mereka ini maksud yang ingin disampaikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala melindungi hamba-hambanya yang beriman. Hmm. Allah pelihara. Kalau ikutkan kepada sejarah Islam, Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri setelah sahabatnya ada yang dibunuh, ada yang sahabat-sahabat Nabi terpaksa berhijrah ke Habasyah balik sepuluh ada ke Mekah, tinggal Nabi sahaja dan keadaan kisah waktu sangat genting ketika Nabi dikejar dan uh, ketika peristiwa hijrah Nabi berada dalam gua waktu tu dah tak ada uh, tak ada orang Islam dah hanya beberapa orang di Mekah al-Mukarramah dan waktu tu kalau ikut logik uh, usaha manusia memang dah hmm memang uh, tak ada ruang untuk lari hmm yang kafir nak bunuh yang nak lawan nak bunuh yang tak ada kaitan pun nak bunuh sebab dia nak dapatkan harta habuan dia nak, uh, dia dibayar uh, dengan habuan jadi satu Mekah So nak bunuh Nabi Sama ada yang bermusuh dengan Nabi Atau yang tak bermusuh Pun nak bunuh Sebab nak dapatkan harta 100 ekor unta Bukan tawaran yang sedikit hmm. Jadi Allah pelihara Nabi Allah jaga Nabi hmm. Bila Allah jaga Nabi Allah pelihara Nabi Ini maksudnya Allah wali kepada hambanya Melindung Dan seperti kita sebut sebelum ni Waktu kemenangan Paling awal sekali dalam sejarah, dalam peristiwa kehidupan Nabi, kemenangan pertama Nabi adalah di situ. Kemenangan yang disebutkan dalam Al-Quran sebagai An-Nasru. Al Bila dia kata, Allah kata illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Kalau kalian tak tolong Nabi, tak bantu Nabi, Allah dah tolong dan bantu Nabi untuk kalahkan musuhnya. Bila iz akhrajahu al-ladina kafaru thaniyah Tatkala mereka berdua di keluarkan daripada kampung mereka ha huma fil ghar tatkala mereka berdua dalam gua waktu ni waktu ni menang kemenangan paling besar iz bila yaqulu li sahib iz li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana tatkala dia berkata kepada uh, sahabatnya jangan sedih Allah bersama kita Inilah kemenangan yang paling besar. Kita mampu mempertahankan hak, mampu uh, berjuang untuk pertahankan kebenaran. Tidak uh, kita tidak uh, akur kalah dengan segala tawaran-tawaran yang diberikan, ataupun tidak mengaku kalah dengan ancaman-ancaman diberikan. Tetap menyatakan kebenaran dan waktu sangat genting, kita mampu ingat Allah, yakin dengan Allah. Inna Allah ma'ana. Inilah adalah nasru yang sebenar sebelum iza ja'a nasrullahi wal fath. Kemenangan yang sebenar bila kita menang bersama dengan prinsip. Kalau menang gadai prinsip, itu bukan menang. Itu bukan perjuangan. Hmm, itu bukan perjuangan. Menang, menang kemenangan sebenar perlu dengan prinsip yang diperjuangkan bersama. Hmm, kalau menang kemudian gadaikan prinsip itu bukan menang. Itu diper, dipermainkan hmm, itu, itu, masa dah kalah dengan uh, perangkap uh, syaitan. Okey. Itu kemenangan uh, yang pertama yang tercatat dalam Al-Quran, Kalimah An-Nasru Al pertama, bukan dari segi ayat pertama tidak. Ayat ini ayat Madaniyah. Kemudian tapi yang dicatatkan Allah rekodkan sebagai ke kemenangan. Sesiapa so, yang memusuhi seseorang, Allah jaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah maana. Macam kita pernah cerita pun Nabi Musa bila ha, waktu sampai sangat genting. Ha? Kau kata mudrakun Habislah kita kena tangkap dah. Maksud nak ke mana lagi? Semua dah kena kepung, laut dekat depan. Habis kata tak habis kena tangkap. mudrakun kita kena kejar dah. Nabi apa kata Nabi Musa? Kalla. Inna ma'i Rabbi sayahdin. Tak mungkin. Aku ada Rabb Tuhanku bersama aku Dia pasti bagi jalan keluar Dia akan pasti bagi petunjuk Waktu tu baru Allah perintahkan Musa Supaya pukulkan Tongkat Di Ke laut ha? Di air laut Baru terbelah Allah bantu hambanya Allah uji hambanya sampai ke hujung Kadang-kadang kemenangan datang detik-detik genting Dalam semua perkara Sebab tu kita jangan uh, Menyerah dalam semua bab Jangan cari jalan keluar kecuali jalan keluar taqwa. Wa yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa pada Allah, Allah bagi jalan keluar. Jangan bila teresak, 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 teresak. Ha? Tak tahu cari duit mana, pergi curi. Jangan. Itu bukan jalan keluarnya. Rezeki tetap ada. Bertahanlah dengan taqwa sehingga Allah tunjukkan jalan. Jalan keluar dengan jalan ketakwaan nak jadi kaya macam ni macam tu bisnes tak jadi ini tak jadi penat saya last kali ha, senang ambil riba <laughs> jangan bertahanlah sehingga Allah berikan jalan keluar kerana ketakwaan kita sakit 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 sampai tak larat dah orang kata pergi lah jumpa bomoh tu ah ha, tahu dah dia yang ujuk jangan biar jalan keluar ke jalan keluar tak taqwa hmm. kalau betul-betul takwa pada Allah Pasti ada jalan jalan keluar. Allah bantu kita kerana kita taqwa. Itu nama Allah waliul mu'minin. Allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum minal zulumat ilan nur. Walladina kafaru awliya'uhum uttawud yukhrijunahum minal nuri ilal zulumat. Ula'ika ashabun narihum fiha khalidun. Okey. Perlindungan dan pertolongan ini adalah hasil daripada rahmat dan ihsan Allah. Subhanahu wa ta'ala ha, Sebab itulah ketaatan kita Bukanlah kata nak kena bayar Allah kena bayar balik Allah ha, tolong kita Tak rahmat dan belas kasih sayang Allah ha, Kita beribadah sekalipun Tak layak untuk kita Dari segi imbalannya Tak layak untuk kita beli Walaupun pintu syurga hmm, Tapi kita beribadah Nak minta rahmat Allah Dan Allah menjanjikan syurga Bagi orang-orang yang taat kepadanya. Jadi kita mengharapkan belas kasih Allah Subhanahu wa taala. Harapkan kalau harapkan perbuatan kita kira dari pagi sampai sekarang berapa ayat Quran yang kita dah baca? Kalimah-kalimah Quran dengan kalimah-kalimah yang lara mana lebih banyak masuk ke telinga kita? Yang menjadi ha, halawat telinga kita adakah kalamullah lebih banyak atau kalam yang lara malah ada yang yang menjadi halawa uh, menjadi uh, uh, santapan telinga mereka adalah maksiat. Kita hanya mampu harap gerahan Allah, beramal sesungguhnya, minta sesungguhnya, merayu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah jadi wali kepada orang beriman kerana mereka sembah Allah, taqwa pada Allah, Allah bantu mereka dengan rahmatnya. dengan rahmat dan belas belas kasihnya. Bukannya seperti pertolongan dan perlindungan yang dilakukan oleh seorang manusia terhadap yang lain yang terhasil disebabkan keperluan dan kepentingan terhadapnya. Kalau manusia dibantu ada kepentingan. Betul? Sekarang mula tiap-tiap ha, pemimpin dah mula mendekati remaja atau belia sekarang. Entah apa saya contoh ha? Dan normal dalam sebuah negara demokrasi Sekadar contoh Semua parti, semua pemimpin Dah mula cari pemuda Kenapa? Kita tahu jawapannya Betul? Mula, masing-masing rancang untuk pemuda Yang ni cerita rancang Kita dengar-dengar Oh, faham Dah dekat masanya mereka perlukan pemuda <tuh>? Betul? Manusia bantu ada maksud Ada keperluan Hmm. Seorang raja memerlukan rakyat untuk jadi raja. Kalau tak jadi raja-raja rimba. Ria raja-raja rimba selamat ke tak selamat ada raja rimba lain. Nak jadi raja manusia seorang-seorang boleh declare. Tapi ada harimau dia kata aku dia ya raja. Belum tentu kita selamat. Nak jadi raja mesti ada rakyat. Rakyat pun perlu minta bantuan dengan raja dan pemerintah saling manusia ni sentiasa perlu memerlukan. Hmm. Kata Labah Rashid, bos besar, pekerja ramai. Ha? Tak apa, ha? contoh. Tak apa, contoh-contoh orang kaya ni tak apa. <laughs> pekerja ramai. Kalau tak ada pekerja, boleh jadi bos. Nak buat semua benda nak kena <laughs> buat sendiri. dah <laughs> kedai tutup. Tutup kedai, tutup airport, tutup semua sekali. Kalau tak ada, tutup tutuplah apa sekali yang ada yang kita miliki kita ada. Tak ada rakyat, tak adalah pemimpin. Tak ada, ha? uh, tak ada pekerja, tak adalah perniagaan. Sebab so, manusia tak mampu lakukan semua perkara. Pekerja pun perlukan pada tuan dia. Perlukan pada majikan dia. Ada buat kerja, siapa bos kamu? Entahlah. Saja tolong-tolong sini, tak ada punya. Mesti nak cari bos tempat nak minta gaji. Kerana minta gaji kerana ha, bos tempat untuk ada imbalan yang lain. Mesti ada imbalan. Allah SWT bantu hambanya kerana rahmat. Kerana rahmah bukan kerana imbalan. Wadalah ta wama khalakul jin wal insa illa liyabudun. Jadi aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mereka menyembah aku. Okey. Allah perlukan sembah kita ke? Tak. tak. Tapi Allah kata, aku cipta kamu dengan tujuan kamu sembah aku. Kan ada maksud tu. Allah perlukan tak untuk kita beribadah pada Allah? Tak. Allah perintah dan Allah akan beri rahmat. Rahmat kat mana? Bila kita sembah Allah, amal ibadah tadi ada kebaikan atau tidak? Ada kebaikan? Kebaikan ni pergi pada Allah ke pergi pada hamba? Pada hamba bukan pada Allah, Rahman Allah. Kita sembah Allah, kita yang dapat. Kita berdoa, kita yang dapat. Kita solat, kita yang dapat. Kita baca Quran, kita yang dapat. Tak ada ke Allah. Allah Tuhan Maha sempurna. Ma'abakhlatul janna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizq wama uridu ay yut'imun. Aku tak nak sikit pun. Aku tak minta rezeki sikit pun. Aku tak minta makan sikit pun. Bahasa je begitulah. Ada Allah minta makan kita. Tak ada tu sifat makhluk. Allah bila menyebutkan sifat-sifat mustahil, sifat-sifat kekurangan, bukan kerana ada pada Allah, tapi Allah nak mengatakan bahawa manusia bersifat demikian. Makhluk bersifat demikian. Untuk kita faham. Allah kata, Allahu la ilaha illahu wal hayyul. Qayyum, hidup. Allah maha hai, maha qayyum, maha melakukan. Manusia, ada juga melakukan. Tapi tak, tak qayyum. Hmm. Angkat cawan ni, cawan ada untuk air. Kemal boleh angkat? Ni, eh, mampu tak angkat ni? Mampu. Berapa jam letak je ni? Siapa mampu angkat ni lima jam? Satu jam pun rasanya susah cari dah. Katalah, Ha, kita bagi gaji. Siapa boleh angkat 10 jam. Ha, kita bagi gaji. Ha, kerja dia angkat ni, ya diam macam tu. <laughs> mampu, tapi confirm kita angkat lama-lama. Letih-letih, bertahan-bertahan. Katalah bertahan juga. Bertahan-bertahan, confirm. Mata pun tak mampu, dah ngantuk dah. Kita bawa kereta. Siapa mampu pegang steering? Semua mampu, tapi mengantuk. Datang waktunya semua. Semua perbuatan kita, kalau kita buat, pasti akan ada lemah dan titik permulaan lemah kelemahan yang paling jelas adalah bila kita dah tak mampu angkat kelopak mata angkat cawan betul, -betul lagi <laughs> kelopak mata nak angkat pun hmm. tengok saya ada yang ngantuk alhamdulillah saya ada yang ngantuk <laughs> tak ada contoh kalau tak yang angkat ha huh. macam-macam cara buat kopi lah apalah ha, anak sendiri nak ngajar anak pernah ngajar butalah tahulah kau orang dah tak syah ha, ngantuk kita letakkan pekat kopi semua sebab apa semata-mata so, nak angkat mata je eh. nak angkat <gakutkan> kelopak mata tak payah angkat cawan sebab perbuatan kita adanya mengantuk dan apatah lagi tidur sampai masa tidur Katalah katulah badang paling kuat kalau tengah tidur tu budak kecil pun boleh bunuh dia badang tak badang betul Kalau nak bunuh tengah tidur apa apa manusia dia begitulah ya Allah kepada sebab la ta'khuzuhu sinatu wa la naum sifat itu dipaham kenapa Allah sebut kerana nak bezakan Allah tak sama macam manusia Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad lam yalid wa lam yulad itu untuk menyatakan bahawa manusia begitu kewujudan manusia dia mesti nak, nak ada pasangan ada kawan ada anak pinak itu baru dia sempurna kalau tak dia se sebatang kara tak ada apa Kesian pak cik tu seorang je sebab tangkan. Orang oh, kesian tak? Kesian. Dia kau dapat cik tu anak ramai, isteri ramai lagi lah <laughs> Anak ramai, keluarga ramai, ada orang ikut. Orang oh, kata, "Oh, hebat, hebat man. Hebat dia." Tapi kalau sebab tangkara duduk tak ada apa? Lemah. Ha? Nak beza. Allah sebut la lam yalid wa lam yalidu, Allah tidak ha? melahirkan dan tidak dilahirkan dengan ha, dengan maksud yang lain syarah tafsir panjanglah ustaz syarah macam tu pula sebenarnya syarah tu ulama tafsir sebut lain memanglah kita tahu saya nak fahamkan umum je bukan nak tafsirkan satu-satu berkaitan dengan ayat tersebut jadi Allah bila sebut sifat-sifat Manfiah -sifat, uh, manfiyah sifat Allah nafikan sifat manfiyah itu adalah sifat makhluk untuk Allah fahamkan kita Allah gunakan bahasa makhluk sebab itulah al-Quran kita faham dengan bahasa kita. Faham? Jadi bila Allah sebut satu sifat, kita faham makna. Cuma kaifiahnya untuk kaitan dengan Allah, kita tak tahu. Hmm. Kalau kaitan makhluk, kita tahulah. Maknanya apa? Maknanya tahu. Sama ada sifat Allah, sifat makhluk. Allah kata Allah mendengar. Maknanya faham sama. Allah mendengar, makhluk pun mendengar. Maknanya sama. Tapi kaifiah yang berbeza. Adakah pendengaran Allah sama dengan makhluk? Tak sama dia kena bagi makna yang sama pada asal makna Allah berkata-kata manusia berkata-kata macam mana suara Allah macam mana ha? kita wallahu alam kita tak tak tahu tapi berkata-kata difaham saja dia tak difahami perbezaan pada kaifiah bukan pada ubah makna sifat Allah tu kita laisa kamislihi syai bukan menafikan sifat tapi menafikan kamislihi kaifiah yang sama Allah tak ada yang sama Allah Subhanahu wa taala okey jadi bab ibadah bab ibadah pun kita beribadah kepada Allah ah? walaupun seluruh manusia berkubur di satu padang minta dengan Allah Subhanahu wa taala Allah dengar semua sekali bagi semua sekali tanpa mengurangkan sedikit pun daripada ke, uh, kekuasaan dan kekayaan Allah Subhanahu wa taala juga sebaliknya semua orang berkumpul buat syirik kepada Allah dan kufur kepada Allah tidak kurangkan sedikit pun kekuasaan Allah Subhanahu hmm. wa taala. Sebetulnya ayat eh, bila sebut tentang wali wali berkata kalau dari sesama muslim tiap-tiap muslim memerlukan muslim yang lain bantu membantu bahu membahu orang mukmin itu uh, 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 mukmin itu menjadi wali pada mukmin yang lain. Hmm. Tapi kalau kata Allah wali, tak boleh kata Allah perlu memerlukan. Kita sembah Allah, Allah kita kalau tak kita, kita tak boleh bagi erti perlu memerlukan, kita bagi erti Allah bantu dengan rahmatnya. Kerana Allah Subhanahu tidak memerlukan kita. Jadi kita jadi wali terhadap Allah iaitu kita hanya perlu tunduk sujud ibadah pada Allah, Allah akan bantu kita dengan rahmatnya. Hmm. Allah berfirman, وَكُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَخَذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الْضُلْ وَكَبِرُهُ تَكْبِيرًا وَكُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَخَذْ وَلَدًا. Dan katakan alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang tidak ha, memerlukan atau tidak mempunyai anak. Walam yakul lahu sharik dan tidak ada sekutu baginya fil mulk dalam kerajaannya dia ada sekutu dalam kerajaannya walam yakullahu waliyyun min adzul dan tidak ada penolong baginya dengan zul min adzul wa kabbirhu takbira dan besarkanlah Allah dengan sesungguh-sungguhnya apa arti walam yattakhidh walam yakullahu waliyyun min adzul tidak ada seorang wali bagi Allah dengan kehinaan. Atau tidak perlu pada Allah SWT tidak menjadi wali kepada seseorang kerana kelemahan atau kerana hina. Tidak. Allah SWT jadi wali, Allah setia dan bantu seseorang bukan kerana zul. Bukan kerana memerlukan orang tersebut, tapi kerana izzah dan kebesaran Allah dengan rahmat Allah SWT. Kita baik. Ah, ha, ha, baik dengan kawan kita sebab kita perlukan dia hari ini hari engkau hari ini, hari aku besok hari engkau kita kata kan tak apalah Ah ha, hari ini kita bantu dia hari lain ha, dia bantu kita pula tak apalah kita bantu dia duit tapi dialah yang banyak sangat dibantu dengan tenaga kan kita bantu dia begini itu manusia Allah bila setia dan bantu walinya bukan waliyun nadzul bukan sebab Allah hina dan memerlukan. Allah Maha Kaya. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan perlindungan kerana kelemahan atau keperluannya. Sebaliknya dia mempunyai semua kemuliaan berlawanan dengan raja-raja yang lain dari kalangan orang yang menjadi orang yang menjadikan orang lain sebagai pelindung disebabkan oleh kelemahan dan keperluannya kepada penolong yang menolongnya. Raja yang paling hebat, Pengawal Tak ada pengawal Tak hebat dah raja Kan kalau cerita-cerita zaman dulu kan lah lawan Kan pengawal Oh hebat keluar pengawal Itulah hebat Lepas pengawal habis raja lari <tik> Betul tak? Cerita peramli selalu kita nampak kan hmm? Pengawal nah, Itulah kekuatannya Kekuatan tu ada Memang ada wali Tapi ada kerana perlu memerlu Memerlukan Okey Habis satu tajuk Ni Uh, takrif berkaitan dengan takrif takrif wali nak fahamkan bahawa mak, kalau wali seorang mukmin wali yang lain perlu memerlukan erti waliullah takwa dan tallazina amanu wa kanu yattaqun kita dah uh, awal, awal tu kita jadi wali Allah artinya beriman bertakwa pada Allah wali terhadap mukmin yang lain artinya saling tolong dan bantu membantu kalau kata Allah wali kepada kita Allah bantu dengan rahmatnya dan kita Allah SWT tidak memerlukan kepada sesiapa itu makna wali habis tajuk makna wali sambungan seterusnya jadi seorang mukmin jadi waliullah jadi orang kata habis kalau semua orang beriman waliullah apa bezanya kau wali eh kalau kita ya? jumpa kawan-kawan kau wali lah kau mengaku kau wali lah. kau beriman kan ada PR sengat kumpulan dia kata wali ni mesti ada karamah begini dia mesti ada begini begitu wali ni title yang lain bukan orang beriman dia ada miliki ini dan itu ini dan itu dia kasyaf dia boleh nampak isi hati orang dia boleh dia selalu mimpi jumpa Rasulullah macam-macam lah takrifan wali yang kata habis kalau kita kita takrifkan ok kita kembali pada makna asal waliullah seorang yang jadi waliullah yaitu alladzina amanu wa kanu yattaqun ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun maknanya ha? ketahuilah bahawa wali-wali Allah itu mereka ya, tidak ada ketakutan bagi mereka dan mereka tidak ada kesedihan bagi mereka mereka adalah orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kalau macam tu semua orang Islam wali lah Ya Tapi bukan satu level Mana ada orang kata orang Islam satu level Yang kata satu level tu dia Sebab dia murji'ah <laughs> Murji'ah kata semua sama Iman semua sama hmm. Jangan anggap uh, Sekarang ni kita bermasalah kepada mafhum Bila istilah disalahmaknakan Atau diletakkan makna Tidak berdasarkan pada Al-Quran Akan melibatkan pemahaman seterusnya Melibatkan pemahaman terhadap perkara seterusnya Hmm? Kalau contoh, contoh, takrif syirik berbeza. Kita buat darah tentang kuburiyun. Tentang kubur semua sekali. Kita rasa macam oh, syirik habis tu minta dengan kubur. Betul lah minta-minta. Bagi orang yang faham, kita minta bukan apa pun. Bukan syirik pun minta dengan makhluk. Bukan syirik pun minta dengan kubur. Tak ada apa-apa nilai ya. Bagi Isbatkan orang ni pergi sujud kat kubur. Dia kata, sujud-sujud lah. Asalkan hati dia tahu dia sujud pada Allah. Dia bukan sujud pada kubur. Ha. Pergi tawaf kat kubur. Tawaf kat kubur, minta semua sekali. Kita tersembah kubur. Eh mana sembah? Kau orang bukan sembah tawaf kat Kaabah ke? Minta depan Kaabah ke? Kami tang Kaabah ke dia tu. <tik> kat Kaabah. Kita tawaf, berdoa menghadap ke arah Baitullah. Minta kepada Baitullah ke? Minta dengan Allah dia kata. Ha, macam mana jawab? Cuba <tik> ha? Kalau orang faham macam tu ha? Jadi kita lah cerita lah tentang kuburion Mereka lakukan begini Mereka tawaf di kubur Mereka minta dengan kubur Kita rasa Ish, Teruknya Ih syirik lah minta Kita faham syirik ha? Terjadi pada Peristiwa tersebut Kalau mahfum yang salah Dia tak manakan syirik Dia kata syirik selagi ha? Per hati je Amalan-amalan syirik Asalkan hati tu elok <laughs> Murjiah Ni asal daripada takrif iman dulu. Iman dan syirik kita belajar dulu. Punca batar iman maka mereka mengatakan tidak ada perbuatan yang, yang boleh dihukumkan sebagai syirik. Kecuali hati yang melakukannya. Hmm. Okey sebelum tu jawab dulu. Syubah, nak lontarkan syubah tak bagi jawapan. Kejap lagi semua sekali buat syubah. Ha, betul juga kan. <laughs> Mampu. Habis kita balik waktu salam jadi kubur macam betul kita tahu. Ko. Apa beza antara tawaf kubur dengan tawaf di Kaabah? Bezanya perintah Allah dan larangan Allah. Sebab tu kita perlu pada dalil. Dalam semua ibadah, kalau kita buka pada takwil, macam-macam boleh takwil. Kau musyrikin pun disembah berhala. Confirm berhala depan mata dia sembah. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfah. Takwil. Kami tak sembah dia. Hmm? Tujuan kami sembah, kami sembah. Kamu nampak kami sembah, tapi kami cuma tujuan kami agar dia lebih dekatkan kami pada Allah. Macam mana? Dia kan ajar baik, dia kan orang baik dulu. Bila kita menghadap ke arah dia, artinya kita ingat ajaran-ajaran dia. Kita tetap taat pada Allah. Ha. Huh? Kalau dah dibuka ruang untuk ha, Me, ha, melakukan ibadah sesuka hati Dia akan mampu takwil Betul Tak ada satu ibadah pun ha, Satu karbidah pun Kecuali ada takwilannya Kalau dibiarkan agama ini Tanpa berdasarkan kepada dalil Dan semua akan Berikan takwilannya Pasti ada orang yang kepala macam dia Yang menjadi pengikut Betul juga Yang tolak ramailah sesat hmm, dia ni Tak logik langsung Tak boleh terima Tapi ada yang sama kepala So, tu pintu bab ibadah ni dia mesti bab ibadah bab tauqifi. Bezanya adalah pada ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa beza bangunan Firaun 15 km? Ha? Ha? Dengan apa lagi contoh yang saya tak ingat Saya buat status pun tak ingat lah saya Status saya, ingat lah. <laughs> saya, saya tulis saya buang minta maaf Lambat baru saya jawab tu min, Sebab kalau kita layan jadi banyak jadi borong seminggu sekali tengok. Kadang-kadang kalau hari yang rajin semangat tu nampaklah keluar deret-deret tu rajin tu. Ha, rajin ke geram ke ha, keluarlah setiap betul tu. Tapi kalau biasanya lepas apa buat lupa. Saya lupa dah. Beza antara ha, katalah menara di Mulwas KM ke atau orang sebut apa benda pelik-pelik lain lagi ke semua sekali. Ha? Dia bukan yang hukumkan, dia bukan hukum adat tak hukum adat. Yang hukumkan dia betul tak betul cerita tu. Betul tak? Hukum adat tak adat. Kalau kalau kata sebabkan hukum adat tak mustahil, apa benda yang mustahil? Tak ada yang mustahil. Semua benda boleh jadi. Mana mana ada ahli kalam pun tak pakai macam tu. Mana ada ahli kalam menggunakan hukum adat semua boleh boleh jadi? Mana ada? Dah lah ahli kalam, guna dari kalam, tak faham ilmu kalam. Bawa benda lain. Ilmu kalam pun tak guna macam tu. Hukum adat Ha? bukan digunakan sebagai oh kalau uh, kalau buat uh, uh, apa kencing jadi emas kita kata eh kencing jadi emas mustahil eh ni kan kamu tak pernah nampak tak tahu ni hukum adat tak mustahil kan tak mustahil akal kan <tuh>. itu ahli kalam tak pakai macam tu hmm. semua yang terjadi perlukan dalil berkaitan dengan agama dalil syarak berkaitan dengan dunia dalil Scientific. Terjadi di luar Adat Dalil yang isbatkan betul-betul terjadi Semua perlu dalil Bukan main Itu kan hukum adat No Pergi dia tanya Al-Kalam Al-Kalam pun malu dengar Pembahagian Tapi memang itulah Oleh kerana Al-Kalam dah Kategorikan hukum akal, hukum adat dengan hukum syarak. Ha? hukum akal, hukum hukum syarak untuk bincang tentang ibadat. Yang peliknya golongan ni ibadat pun tak ikut dalil. <laughs> Dah lawan imam kalam lah tu, biar satu ke tepi. Hukum, ha, hukum adat untuk hukumkan perbuatan manusia. Dan juga makhluk, alam. Hukum akal untuk hukumkan perbuatan Allah. Masya Allah. <laughs> Bab berkaitan dengan tauhid perbuatan Allah Kita kena buat formula Yang ni wajib bagi Allah Ni mustahil bagi Allah Harus bagi Allah Tak kena dengan tu Tolak atau takwil atau tafid Atau macam-macam cara Yang penting Formula kita tak salah Ini je boleh terima Yang lain perlu ditakwilkan Sebab apa? Hukum akal Bab nak ikut perintah Allah buat hukum syarak Boleh terima hukum syarak sampai pada bab ha? bab syurga hukum adat boleh terima atau oh, dan maka ia boleh terima hukum syarak hukum syarak menguatkan lagi adat bab akidah akal bab sifat Allah akal ini pembahagian batil yang dibuat oleh ahli kalam semua ahli kalam kemukakan sifat yang wajib mustahil dan harus bagi Allah mu'tazilah kata sifat wajib bagi kata jahmiah sifat wajib bagi Allah hanya wujud yang lain tak ada, nama pun tak ada. Mustahil Allah ada nama, mustahil ada ni. Tu konsep Jahmiyah. Konsep Mu'tazilah kata wajib bagi Allah wujud dan harus bagi Allah ada nama, mustahil bagiNya ada sifat. Kalaulah semua kumpulan keluarkan teori dia, wajib mustahil ikut akal, akan ada macam-macam teori. Sepatutnya kalau bab ibadah kita ikut kepada syarak dalil syarak bab akidah lebih aula lebih lebih aula lebih patut kita dengar hukum syarak kerana dia berkaitan dengan berkaitan dengan perkara ghaib yang mutlak apa tanah kita dengan Allah Subhanahu wa taala lebih patut kita dengar syarak bukan ikut pada hukum akal jadi ayat sifat-sifat Ya kalau tak terima, tak sesuai dengan akal Tapi Quran beritahu Oh tu sifat khabariyah Sifat khabariyah tak boleh bagi makna Ataupun tak boleh isbatkan Perlu ha, Diberikan makna yang baru Takwil Atau perlu Diserahkan maknanya pada Allah Kekalkan lafaznya tapi jangan bagi makna Maknanya mana? Kalau ada makna, serah pada Allah, jangan bagi makna dia otak dah faham dah Otak dah faham istiwa Dah berdebat-debat dah Faham dah pun Berdebat-debat ha, Jangan bagi makna Stop, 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 stop situ Kemudian dakwa ni dah salaf Ni lah pandangan salaf Salaf tidak bagi makna hmm? Belajar, belajar Kita belajar mukadimah Itu dia ajarkan Salaf tak bagi makna Makna serahkan pada Allah Salaf tak bagi makna Makna serah bagi Allah Salaf tak bagi makna Makna serah bagi Allah Sampai buka sahih Bukhari pening kepala Jangan buka hadis sendiri Nanti jadi sesat <laughs> Baca ayat Quran dengan tafsir sendiri Pening kepala Bila kata Thumma istawa ala al-arshi Mana istawa Kata Mujahid Istawa ala wartafa'a Eh salaf ada bagi makna pula <laughs> Niat kan tak ada makna Salaf bagi makna Ala wartafa'a Ada yang kata sa'udah wastaqarra salah pula isbatkan dengan begitu saja oh salaf walau kata ala warta'faa ah, maknanya ketinggian yang ketinggian sifat bukan ketinggian tempat eh takwil pula ayat Quran kata tak ada makna dah diberikan makna settlelah masalah dah tak ada salah bagi mana tak ada bagi mana takwilkan pula kalam salaf kalau agama diberi ruang untuk takwil dan menafikan dalil Habis agama kita tak ada ruang Termasuk orang pergi ha, sembah apa pun dia boleh takwil Sebab tu yang membezakan antara satu perkara-perkara yang lain adalah dalil Allah suruh ke tak suruh Allah perintah ke tidak Allah larang ke tidak Minta selain Allah Allah suruh ke Allah larang Allah larang ha? Allah larang Itu perbezaannya itu asasnya walaupun ada rat yang banyak lagi lah Cuma saya fokus kepada bezanya kepada sah, perbuatan tu betul tak betul. Ibadah tu ada dalil tak ada dalil. Bab akidah ceritakan tu Nabi beritahu ke tak, Allah beritahu ke tidak. Itu yang pentingnya. Sebab tu kita ada kembalikan manusia kepada Al-Quran dan Sunnah. Kerana Al-Quran dan Sunnah itu merupakan petunjuk. Bukan kitab teka-teki. Tiap-tiap kali jumpa sifat, lebih kita takwil dan dia apa ni? Kita teka makna dia ni. Dah takwil kan, Uh, tu qat'i ke tidak? Ah uh, kalau takwil tak qat'i. Ni zani je. Nak percaya boleh, nak bagi lain boleh. Ay? Ha? Apa gunanya ayat Quran pula? Ayat Quran yang makna jelas tak terima, takwilkan makna baru, ni zani. Bukan qat'i. Ayat Quran maknanya jelas. Bukan kitab teka, teka teki. Apatah lagi tak yang menyesatkan. Mana ada zahir Quran boleh menyesatkan orang? Berapa ramai orang yang bukan Islam baca Quran masuk Islam, yang orang Islam baca Quran jadi sesat. Mana mungkin? Tidak mung mungkin. Okey. Okey, tajuk baru. Jadi orang beriman, orang beriman walaupun semua orang beriman adalah waliullah, tapi tidak bererti semua sama. Iman manusia berbeza beza Maka tajuk ni sebenarnya pengulangan terhadap tajuk orang-orang oh, yang beriman. Level orang beriman, muslim mukmin muhsin itu boleh bahagikan atau kita kata sebagai uh, zalimun linafsihi golongan yang uh, zalim terhadap dirinya golongan sabiqun bil khairat uh, golongan muqtasin dan sebagainya semua yang kita baca belajar dulu tu uh, itulah di level-level orang level beriman seorang muslim tak sama dengan muslim yang lain di sisi Allah Subhanahu Wa Taala inna akramakum 'indallahi atqakum Ha jadi level tu banyak cuma dalam banyak kategori. Ha, dalam dewan ni pun ada dewan ni ada wabun ni dalam hmm, lebih kurang ada 30 ada 20 orang 30 orang ni lewannya berbeza sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada orang berbeza, cuma nak kategorikan tu kena kategorikannya ha dengan kategori-kategori yang disebutkan dalam syarak. Ini yang akan di, disebutkan di sini. Okey sayuk seterusnya sifat taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga adalah sama dengan adalah sama dengan iman maka maksud maksudnya syekh maksudnya syekh ini ialah semua ahli iman adalah sama sama artinya semua ahli iman ada iman pada asalnya ketaatan ini ada yang sempurna ada yang kurang tapi level kan lain memang semua beriman tapi ada yang taat sempurna ada yang kurang kurang pun beza-beza ada kurang banyak kurang sikit ha, kurang banyak kurang sikit yang sempurna hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sempurna full ha, dan manusia yang lebih paling sempurna selepas Rasulullah adalah Abu Bakar ha, kemudian sahabat, sahabat dan begitulah sampai tak tahu dah siapa yang last sekali yang paling sikit tak ada kebaikan langsung Itulah yang last sekali keluar dari neraka Manusia <laughs> ramai-ramai tu Ada yang last sekali di kalangan orang yang paling terakhir keluar dari neraka Dan hadis berkaitan dengan seorang lelaki yang dikeluarkan dari neraka Dia pun tak sangka air boleh keluar <laughs> Tu yang last sekali Kita tak kat mana tak tahu level mana Tapi insyaAllah semua orang yang ada iman mereka adalah wali Allah lindung dia dan perlindungan Allah yang pertama Allah keluarkan dia daripada api neraka ini untuk semua. Ini untuk semua. Allah bantu, Allah tolong. Selagi ada iman, dia pasti terselamat satu hari nanti daripada api api neraka. Cuma ada yang imannya sempurna masuk syurga tanpa hisap ah masuk syurga dengan sejak daripada awal uh, hisap dan seterusnya yang kita belajar. Tapi yang paling last sekali ialah yang paling last sekali keluar dari api neraka. Inilah kedudukan kita. Okey, ketaatan yang sempurna ada pada orang-orang beriman dan bertakwa sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Alladina amanu wa kanu yattaqun. Ini ayat yang kita baca balik-balik dalam tajuk ini. Alladina amanu wa kanu yattaqun. Alladina amanu wa kanu yattaqun boleh kita katakan mansub. Mansub ha, berada di mansub sebagai sifat kepada aulia. Ada ala inna aulia Allah bari atas. Ha aulia Allah. Jadi maknanya Siapa ke awliya Allah? Al-lazina amanu wa kanu yattaqun. Iaitu, Rasulullah Allah kata, Ala inna al-lazina amanu wa kanu yattaqun, la khawfun alaihim walahum yahzanun. Rasulullah Allah begitu. Kerana dia mansub. barisnya, di, kada, kedudukan dia mansub seperti awliya Allah. Atau boleh dikatakan sebagai badal minhu. Ya ilmu nahulah. Badal minhu. Badal minhu. Mana ala inna aulia allah habis ayat dah kemudian buat ayat baru tapi merujuk kepada aulia allah nak kata mansub pun boleh ha nak kata mansub kerana sifat kepada aulia pun boleh nak kata mansub kerana jadi badal terhadap kalimah aulia boleh itu tak tak yang penting maknanya tetap kembali kepada aulia aulia allah tu orang yang beriman dan bertakwa Alladzina amanu wa kanu yattaqun dan sifat ketakwaan itu ber berbeza-beza antara satu satu sama lain. Okey, maka bagi mereka gembira adalah ha? maka bagi mereka berita gembira adalah mansub kerana ia adalah sifat para waliullah atau sebagai badal. Oh, ada situ. <laughs> uh, saya tak perasan dia punya. Saya jujur, hari ini uh, sejak pada raya, saya, saya sempat singgah rumah kejap. Tidur, keluar, tidur, keluar. Tadi pun ada kuliah datang. Jadi, bacaan saya sekarang adalah bacaan yang sebelum raya hari itu. Rupanya memang saya dapat uh, makna ni daripada baca sini lah. <laughs> Jadi, saya tersyarahkan dulu. Rupanya dah ada disyarahkan di sini. Okay, maka bagi mereka, Alhamdulillah, Safaiz. Oi, nampak orang handsome, kuatnya ni, takutlah. <laughs> dah handsome, kuat lagi. Kan? Ada orang dah tak kuat, tak handsome. Apa? Zadika Fadullah Yutihimah Yashak. Okey, bagi mereka, maka bagi mereka berita gembira adalah mansub. Bukan bagi gembira, gembira tu Allah jenis aman wakar ni takun yang mansubnya hmm. Tengok bahasa Arab Ya yeah. ha, ah, Okey ha, ah, Betul lah tu Bahasa Arab dia dia tak sebutkan Dia, buk, dia terus sebut Mansubun ala anhu sifah lil awliya Sifah awliya, il, awliya illa Aw badal, minhu Okey jadi eh, uh, Bukan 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 uh, Mansub kalimah busyrah tu kalimah allazina amanu wa kanu yattaqun mana bolehlah bagi mereka bergembira uh, gariskan gantikan dengan allazina amanu wa kanu yattaqun tapi tak apalah dari segi ilmu ini dari segi apa dari segi uh, ilmu Nahu. ilmu Nahu ni boleh di i'rabkan macam-macam nak kata dia badal minhu boleh nak kata sifat pada auliya boleh nak kata Uh, ada domir, uh, ada fa'il yang dihazafkan. Hmm? Maksudnya, amdahu. Hmm? Pun boleh. Itu semua nahu, saya rasa tak perlu. Nak kata marfu boleh. Firmahal marfu Pun boleh. Bab nahu ni, bab takdir ni, siapa bijak takdir, dia menang. <laughs> Okey. Yang penting makna faham. Kita terus masuk kepada seterusnya. Okey. Makna jadi... Berdasarkan kesemua bentuk bacaan ini, bacaan tukarkan kepada Arab, pada kesemua bentuk Arab, mana Arab nak kata dia domir ke, ada uh, kalimah amdahu di nah, sebelumnya ke, nak kata dia sifat ke, nak kata dia mar, uh, nak kata dia uh, marfu kerana hum, humul ladzina amanu wa kanu yatakun, boleh juga kata marfu dengan letakkan kalimah hum. Nak kata dia mansub pula juga amdahul ladzina amanu wa kanu yattaqun. Ha? Mana kalimah ni kita baca ayat Quran ni kita kena sebab ha? kita baca kena tahu ada apa kaitan ayat ni dengan apa kaitan ayat ni dengan sebelumnya? Apa makna dia? Jadi kita kena takdirkan. Nak kata dia marfu' kata humul ladzina amanu wa kanu yattaqun. Mana ayat dia kalau bukan ayat Quran kita baca ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ha? Kita humul ladina amanu wa kanu yattaqun lah, dia jadi ha jadi marfu' dengan humul ladina amanu wa kanu yattaqun nak kata dia mansuk lah juga kata ala inna awliya allahi la khawfun alayhi wa lahum yahzanun amdahul ladina amanu wa kanu yattaqun jadi mansuk jadi bermaksud jadi maf'ulun maf'ulun bih nak kata sifat boleh mansuk kerana sifat ala inna awliya allahi awliya allah sifat mereka adalah allazina amanu wa kanu yattaqun nak kata badal boleh badal minhu ha ini semua kaedah dalam ilmu ilmu nahwu bagi yang belajar ilmu nahwu seronoklah atau nak kata khabar tsani bagi inna ala inna awliya allah khabar yang pertama allazina amanu wa kanu yattaqun adalah khabar tsani bagi in inna apa lagi boleh takdir ustaz Faiz tolong lagi <laughs> mana kalau kita belajar nahwu ni kita akan jumpa uh, kaedah-kaedah takdir untuk membuktikan apa semua sekali takdir nak takdirkan ber, berapa takdir yang kita sebutkan sini ha? semuanya makna sama iaitu itulah sifat waliullah itulah dia waliullah tak ada ruang untuk bagikan makna lain itu tujuan masukkan dimasukkan sini kenapa nak sebut cerita Arab ustaz kami tak belajar Arab kami bahasa Arab pun tak belajar lagi macam mana nak belajar nahwu ha? saja disebutkan sebab apa Syekh kata Syekh kata Berdasarkan kesemua bentuk Iqrab Mana bukan bacaan Iqrab Maksud, Gantikan bacaan kepada kalimah Iqrab Berdasarkan kepada semua bentuk Iqrab ini Perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala adalah bagi orang yang beriman dan bertakwa. Mana waliullah itu adalah orang beriman dan bertakwa. Jadi tak ada, tak boleh kita bagi makna lain selain daripada waliyullah ila alladziina aamanu wa kaanu yattaqun. Tidak ada takwilan. Mereka terangkum dalam janji yang disebutkan di dalam tiga ayat tersebut. Ia merupakan tiga ayat artinya tiga uh, ayat yang berturut-turut. Tuan-tuan boleh buka nanti insya-Allah. Mereka terangkum dalam janji yang disebutkan dalam tiga ayat tersebut. Ia merupakan ungkapan tentang persamaan Allah Subhanahu dengan walinya ketika dia suka dan marah. Bukanlah terhasil disebabkan oleh banyak puasa atau sumahyang. Tidak juga kerana riadah dan kekuatan. Okey, ini kat hujung ni kenapa? Nak masuk tajuk baru. Perenggan baru nanti akan cerita tentang perkara ini. Waliullah, hmm, waliullah, orang-orang yang Allah bantu ni, kerana ketakwaan. Ya, yeah. Orang inda akramakum inda Allahi atqakum. Hmm? Namun, pemilihan waliullah. Seorang tu bila dipilih menjadi, dikatakan sebagai waliullah. Atau jadi rasul, seorang rasul, seorang nabi. Pilihan itu hak mutlak Allah. Hmm? Mana kita buat amal ibadah banyak-banyak, kadang-kadang Allah tak terima. Betul tak? Kadang-kadang Allah tak terima. Disebabkan mungkin kerana ikhlas kurang ikhlas mungkin kerana uh, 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 kurang mutabaah, tak sah dan sebagainya jadi belum tentu orang beramal banyak kita kata, eh, dia, kita tahu dah belajar siapa yang bertakwa lebih dia lebih lebih dekat dengan Allah dia lebih tinggi kita belum tentu kerana penerimaan Allah Allah Maha mengetahui Allah pilih di kalangan hamba-hambanya Pilih Allah pilih antara amalan-amalan yang mana kualiti atau tidak, itu pilihan Allah Subhanahu taala. Dan juga dalam bab kalau nak dikatakan waliullah satu pangkat yang tersendiri, mana level orang berilmu yang tinggi tetap waliullah ke, nak kata Rasulullah ke, nak kata Nabiullah ke, semua pilihan-pilihan hamba-hamba pilihan Allah itu Allah pilih dengan hak kebebasannya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ini kaedah yang kita pakai. Wa yakhtar. Allah Cipta apa yang Allah nak Allah pilih siapa Allah nak Kenapa ya eh? Mekah, Madinah Lebih mulia daripada Malaysia Malaysia kan lagi lembut Lagi baik orang Malaysia Daripada Mekah ni ha, Kasar Tempat Abu Jahal Abu Lahab Masa nak kutuk Abu Jahal, Abu Lahab Kan Masa nak puji Abu Talib masuk syurga <laughs> Orang yang marah ni dia, Lepas tu orang kita tak ikut Pada perasaan orang Orang kalau marah Arab Kan disebut Abu Jahal Abu Lahab Abu semua keluar Kan tapi kalau masa dia rasa sayang, suka, yang Nabi kata masuk neraka pun dia boleh masukkan syurga. <laughs> masa sayang. Masa sayang. Ini perasaan manusia bukan jadi hujah. Hujahnya adalah dalil. Sebab tu semua bab, kita perlu rojok kepada dalil. Sama so, ada bab akidah ataupun bab ibadah. Okey. Uh, sampai sini. InsyaAllah kita sampai sini dulu. Uh, untuk bab uh, seterusnya, yang seterusnya kita akan cerita tentang bab boleh bergabungnya sifat wilayah dan sifat adawah pada satu orang. Artinya, kita ni dia seorang Islam. Pada masa sama, ha, dia ni buat maksiat, buat zina. Bergabung tak sifat wilayah dengan sifat adawah? Allah suruh kita jadi wali terhadap orang beriman yang lain. Pada masa sama, dia buat benda yang perlu kita benci. Bergabungnya antara wilayah dan adawah pada seseorang. Boleh terjadi atau tidak? Boleh terjadi Sebab itulah Mereka tidak Mereka orang-orang yang kurang iman Boleh jadi fasik Boleh jadi begini dan begitu ahli bidah al, ah, al sebagainya Kita nak tahu ha? uh, Kedudukan seseorang ha? Dan kalau ada khawar, Kumpulan khawarij Dan kumpulan murji'ah Dia kata tak boleh bergabung Khawarij-murji'ah kata tak boleh bergabung Khawarij kata Sama Islam ke kafir? Dua je Di Islam ke kafir? Di Islam okey Buat dosa besar Kafir dia tak ada bergabung antara wilayah dan adawah Ada sunnah kata boleh bergabung Apakah dalilnya akan dibincangkan pada pertemuan akan akan datang InsyaAllah saya buka ada soalan Hari ni ha, kita sampai sini dulu Alhamdulillah ada 5 minit lagi 5 minit bukan sebab masa ada lagi Sebab saya tak nampak tadi Jadi ada ruang 5 minit InsyaAllah kalau ada soalan Soalan orang banyak soalan Tapi dia kata lepas ni Jadi Kita lepas ni lah Okay. Ada soalan lagi? Ke semua jelas? Ke semua jelas Alhamdulillah Abu Mas Abu dia angkat tangan sini je Tahu-tahu status dia keluar Mengancam keselamatan Okey insyaAllah Tak ada insyaAllah Okey insyaallah alhamdulillah Ya sampai sini saja semoga subhanahu wa taala berikan keberkatan kepada majlis kita pada malam ini segala kebaikan yang kita buat pengorbanan yang kita buat minyak yang kita habiskan masa yang kita habiskan duit yang kita habiskan semuanya Allah terima insyaallah sebagai salah satu daripada bukti kita berkorban untuk agama Allah subhanahu wa taala walaupun sedikit tapi jangan pandang dengan jangan pandang kecil mungkin banyak-banyak ha, benda lain banyak ya, banyak ha, ke laut agak sini tak apalah ikhlaskanlah ke kelas kadang-kadang <laughs> ha, ada orang ni dia macam-macam ha, kerja dia tapi dia ha, pastikan diri dia buat kebaikan dalam satu hari ada orang dengan cara pastikan dia ke, dengar kuliah setiap hari hmm, bila kita kita bagi masa setiap hari ke dengar kuliah artinya apa kita dah confirmkan kita duduk dalam majlis rahmat mana majlis yang Allah uh, turunkan sakinah wa ghasya uh, uh, illa nazarat alaihi musakinah wa ghasyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum almalaiikah wa dhakarahum Allah fi man indah bukan mudah kita duduk majlis ni kena datang dengan dengan keyakinan tak ada sor, tak ada siapa pun kumpul di mana-mana rumah Allah atau yang mengambil peranan sama dengannya membincangkan kalamullah ikhlas kerana Allah Subhanahu taala kecuali diturunkan kepadanya illa

abang ha, bagi saya wa dhakaruhumullahu fi man indah Allah sebut nama mereka di sisi malaikat di langit famous tak viral uh, viral kat langit bukan viral bumi yakin ha huh? yakin dan ana pernah ha huh? pernah banyak kali dan sampai sekarang masih kadang-kadang nak lari ha huh? nak jadi nak kuliah nak ceramah ni kadang-kadang kita nampak ada ni tapi ada tempat lain kita rasa nampak macam lebih baik tapi Kini, majlis ilmu juga yang tenang Paling-paling kita lawa Kita jalan main gura-gura semua sekali Masuk jadual Oh jadual kena pergi Kena baca buku Kena baca Quran kena, Mana boleh macam tu je Mesti istighfar dengan Allah dulu Minta ampun dengan Allah Mesti, Kita nak sampaikan ni Minta tolong Allah dan itulah majlis-majlis ha, yang kita harapkan. Kita ada satu hari, ada benda yang ikat kita dengan Allah SWT. Salat lima waktu, majlis-majlis ha, uh, ilmu supaya ha, kita pastikan jadual kita tu ada tempat yang kita dapat confirmkan rahmat Allah turun. Harap Allah, harap, harap Allah terima. Majlis tu confirm rahmat turun. Itulah saja yang uh, dapat anda sampaikan. InsyaAllah ha, InsyaAllah semua orang sementara Jumpa ha, temukan kita pada Minggu akan datang dengan keadaan Yang baik dan sempurna InsyaAllah Subhanakallah wa hamdika ilaha ila anta asafraka wa atubi laik Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Wa alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh